Good evening, everyone. Kumpulan kami ialah kumpulan Mizulicious dan ini ialah logo kumpulan kami. Yang perniagaan kami dipanggil Mizulicious, dia lah Mizu dalam bahasa Jepun ialah bermakna air dan licious tu ialah dari singkatan delicious. So kita pilih Mizulicious untuk jadikan perniagaan nama perniagaan kami. Kita telah membuat keputusan untuk menjual air spray yang bercampuran dengan perisa oranye dan anggur di tapak petrol Uptown Century pada bulan lepas. Dan idea ini tercetus disebabkan cuaca sekarang dia memang sangat panas dan boleh mencecah 37 Celsius dan banyak orang dahaga dan inginkan sesuatu yang menyegarkan. So, spray itu dalam kandungan spray itu dia ada lemon. Lemon tu boleh menyegarkan lagi kita. Dan kita juga memberi pilihan kepada pelanggan kami untuk memilih menambahkan agar-agar. Agar-agar ini kita buat sendiri dan kita ganti dengan pearl. Pearl kan sekarang trend bubble milk tea. Dan bubble tu memang kurang sihat untuk kesihatan. Dan kita pilih agar-agar dia tak ada pengawet, tak ada coloring, semua tak ada dan memang lebih sihat daripada pearl lah. Yang ini ialah organisasi perniagaan. Kita ada CEO. CEO itu ialah Chief Executive Officer, iaitu Ketua Pegawai Eksekutif. CFO ialah Chief Financial Officer, Ketua Pegawai Kewangan, iaitu dipegang oleh Tang Wan Yin, roommate saya. Dan COO dipegang oleh Ifa Shakira. CMO dipegang oleh Era Naziha. Dan pengurus besar dipegang oleh Nor Farhana. Setiap jawatan dia ada tanggungjawab sendiri. Ini adalah tanggungjawab dia yang perlu dilakukan oleh setiap jawatan itu. So kita juga ada mengadakan beberapa mesyuarat dan pertama mesyuarat kita ialah untuk memilih bahan apa yang kita produk apa yang perlu kita jual. First, kita memang banyak perbezaan pendapat, iaitu kita ada yang berjalan untuk menjual makanan ataupun menjual minuman. Last, kita decide untuk menjual minuman disebabkan permintaan daripada kawan-kawan sebab kita ada buat kajian dengan kawan-kawan dan pelajar UUM juga. Dan kita pada first mesyuarat itu kita juga telah menentukan nama mesyuarat kita, nama syarikat kita iaitu Mizulicious. Dan pada masa yang sama jawatan dan tugasan diagihkan pada mesyuarat itu. Mesyuarat kedua ialah kita berbincang dengan lebih teliti macam mana untuk mendapatkan bahan mentah itu dan di mana kita boleh mendapat bahan mentah itu. Dan seterusnya ialah bahagian pemasaran. Yang ini penerangan perkhidmatan. Produk yang disediakan oleh Mizulicious ialah air sprite campuran dengan perisa sunquick orange dan sunquick anggur tambahan dengan agar-agar buatan sendiri. Profil perniagaan tertumpu kepada mahasiswa di Universiti Utara Malaysia yang biasanya tidak mempunyai masa untuk menunggu minuman yang diproses lama. Sebab air ini memang dia senang disediakan dan tidak sampai 2 minit air itu sudah siap dibuat. So, strategi promosi kita ialah kita akan melakukan promosi di social media iaitu Facebook dan kita ada post perniagaan kita kat Newsy untuk memberitahu orang lebih ramai orang tahu tentang perniagaan kita. Dan seterusnya kita ada membuat penawaran bagi pelanggan yang membeli package berbaloi iaitu sebenarnya kita group ada joint venture dengan group dua kumpulan lagi iaitu Salad House dan Lily Molly. Lily Molly yang menjual sandwich dan Salad House menjual salad. Kita ada buat package price bundle. Dan itu memang menarik perhatian pelanggan. Value meal. Value meal. Ah ya, value meal.
sorry. Dan proses perjalanannya lah, kita perniagaan kita dijual di tapak Petro Uptown Century di dalam kampus UUN, yaitu di Inasis Petronas. Dan kami memulakan perniagaan kita dari pukul 4 hingga malam, 11 malam. Dan ahli kumpulan yang berlapangan akan mengambil alih untuk menjaga di gerai itu. Lama berapa hari? 2 hari. Ini ialah prestasi perniagaan kita. Dan pertama hari kita ada pada 19 hari bulan 4 kita ada total sales kita ya RM63, sebab satu cawan kita jual RM3 saja. Dan hari kedua kita dapat sales RM57. Total sales tu ialah RM120. Modal awal kita ya RM150 dan hasil jualan kita ya RM120. Lepas tu yang ni ialah pembelajaran kita. Kita telah bayar tunai sebanyak RM178 untuk membeli bahan mentah dan untuk sewa tapak, sewa kereta tu. Dan kita ada lebihan RM92 dan untung kita RM92, tinggal RM92 aja. Okay, sekarang saya akan bentangkan pengalaman kita. Yang pertama, kita dapat memulakan perniagaan secara kecil-kecilan. Dan kita dapat memperolehi wang sedikit sebanyak dapat memberikan keyakinan kepada kami untuk meneruskan perniagaan pada masa depan. Kedua adalah dapat menguji ketahanan mental dan fizikal. Sebenarnya pada masa tersebut adalah sesi masa yang itu pembentangan, midterm dan juga banyak assignment. So kita akan meluangkan banyak masa untuk menjalankan perniagaan tersebut. Dan ketiga pengalaman adalah dapat menguasai kemahiran tertentu seperti kemahiran berkomunikasi dengan pelanggan, kemahiran untuk menarik perhatian pelanggan untuk memberi produk kami. Seterusnya adalah dapat mempertingkatkan lagi semangat kerja sama dalam sesebuah kumpulan. Dan operasi kami adalah pada pukul 4 petang sehingga 11 malam. Dan kumpulan kami akan meluangkan masa dan secara bergila-gilaan untuk menjalankan produk tersebut. Okay. Masalah yang dihadapi oleh kumpulan kami ialah pertama kekurangan pengalaman. Kami tidak mengetahui cara dan bagaimana untuk memulakan perniagaan. Tidak mengetahui produk apa yang sesuai untuk dijual kepada pelajar, tidak pandai menarik pelanggan untuk datang ke gerai. Cara mengatasi, kami memikirkan produk yang belum dijual dalam UUM, memerhati dan melihat peniaga lain melayan dan menarik pelanggan, meminta pendapat dari kawan-kawan yang pernah meniaga di kampus. Yang kedua, kami kekurangan modal untuk membeli bahan mentah, untuk menyewa kereta, untuk membayar duit sewa tapak. Cara mengatasi, kami mengutip duit daripada setiap ahli kumpulan
dan kami berkongsi tapak perniagaan dengan kumpulan Lily Molly dan Salad House. Okey, saya punya soalan. Selain pada 2 hari tu, dia berniaga tak hari-hari lain? Yes, good. Tapi bukan produk ni. Bukan produk ni. Okay. Rasa ni nak buat produk apa? Adakah makanan atau perkhidmatan atau barangan? Apa rasa ni? Makanan, good. Makanan juga. Okay. Terima kasih.